Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, mahkamah guna logik sendiri bercanggah dengan bukti, kata Najib. Berita sepenuhnya. Najib Razak lewat petang tadi telah memfailkan petisyen rayuan dalam kes rasuah SRC Internasional bernilai RM42 juta. Antara alasan yang disebut adalah bahwa kedua-dua Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dan Mahkamah Rayuan menurutnya telah menggunakan logik dan rasional sendiri yang bercanggah dengan bukti yang membebaskannya daripada 7 pertuduhan salah guna kuasa, pecah amanah, jenayah CBT dan pengubahan wang haram. Awal hari ini, Mahkamah Persekutuan memberinya masa tambahan iaitu sehingga lewat hari ini untuk memfailkan petisyen rayuan. Najib sebelum ini didapati bersalah dan dijatuhi hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta oleh Mahkamah Tinggi pada Julai 2020. Sabitan dan hukuman bekas Perdana Menteri itu dikekalkan oleh Mahkamah Rayuan pada Disember tahun lepas. Bagaimanapun, terdapat penangguhan pelaksanaan terhadap hukuman itu sementara menunggu rayuan diselesaikan. Menurut salinan petisyen rayuan itu, Najib yang juga bekas penasihat emeritus kepada SRC mendakwa Mahkamah Rayuan telah tersilap dalam segi fakta dan undang-undang dalam mengesahkan keputusan Mahkamah Tinggi. Ahli Parlimen Pekan itu berkata dia terkilan dengan apa yang menurutnya kesilapan undang-undang yang dibuat oleh kedua-dua mahkamah dalam alasan penghakiman masing-masing. Najib mendakwa kedua-dua mahkamah tersilap dalam fakta dan undang-undang apabila gagal menilai bukti dengan betul dan gagal mengiktiraf perbezaan antara fakta terbukti dan tidak terbukti, antara inferensi yang boleh dibuat dan tekaan semata-mata berdasarkan cadangan, dakwaan tidak berasas, sangkaan, sakwa sangka dan kabar angin. Najib turut mendakwa bahawa Mahkamah Rayuan terkilaf dalam mengekalkan keputusan Mahkamah Tinggi mengenai kesahihan dan keboleh terimaan dokumen. Semasa peringkat perbicaraan, pasukan pembela Najib telah mengemukakan bukti dokumentari yang didakwa untuk menyokong pembelaannya melibatkan derma yang dikatakan daripada royalti Arab. Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Tinggi telah tersilap fakta dan atau undang-undang dalam membuat penemuan mengenai unsur-unsur semua pertuduhan dengan menggunakan logik atau rasional mereka sendiri bercanggah dengan keterangan lisan dan atau dokumen. Hujahan akan dikemukakan bahawa hak perbicaraan adil perayu seperti yang dijamin oleh Perlembagaan Persekutuan dan dituntut oleh prinsip sejagat dan norma antarabangsa dinafikan khususnya disebabkan oleh kegagalan yang jelas oleh pihak pendakwaan untuk membuat pendedahan pra-perbicaraan yang perlu bagi bahan yang tidak digunakan dan secara amnya dengan ketiadaan rejim yang ketat dan mandatori untuk pendedahan bahan yang tidak digunakan yang mampu menjejaskan kes pendakwaan atau membantu kes perayu. Secara keseluruhannya, perayu akan membentangkan kesilapan Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Tinggi serta tindakan pihak pendakwaan yang telah menafikan hak perayu di bawah Perlembagaan Persekutuan dan mengakibatkan ketidakadilan yang serius kepada perayu apabila dia gagal mendapatkan perbicaraan yang adil dan saksama, kata Najib. Mahkamah Persekutuan masih belum menetapkan tarikh pendengaran rayuan utama kes SRC Najib. Najib juga sedang memohon untuk mendapatkan Queen's Counsel QC dari United Kingdom untuk mewakilinya dalam rayuan itu. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, sila tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.